Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Atamanna lakum bisihah wal afiyah. Hai anak-anak semua, pada hari ini kita akan meneruskan pembacaan kita dengan mengenal huruf ain dan ghain. Ain dan ghain. الآن هيا نبدأ. عصير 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 عامل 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 عصير عامل عناب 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 عيد عيد عناب عيد عنق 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 عود عود عنق عودٌ. ركز على حرف غين. غنمٌ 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 غارٌ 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 غنمٌ غارٌ غطاءٌ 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 غينيا غينيا غي غينيا غطاء غينيا غراب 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 غوريلا غوريلا غراب غوريلا. الآن هيا نلاحظ ثم نقرأ مرة ثانية. عصير عامل عناب عيد عنق عود. هيا نقرأ مرة ثانية. آ آ عصير عامل عي عي عناب عيد عنق عود غنم قارن غطاء غينيا غراب
غوريلا. الآن هيا نقرأ معا. غو dibaca dengan pendek. Go dibaca dengan panjang. Go namun. Go run. Ri. Ri. Ri dibaca dengan pendek. Ri dibaca dengan panjang. Hayya naqra' ma'i. Ghita'un. Ghita'un. Ghiniya. Ghiniya. Ghu dibaca dengan pendek. Ghu dibaca dengan panjang. Ghu. Ghu. Al-an hayya naqra. Ghurabun. Ghurabun. Ghurila. Ghurila. Baiklah anak-anak, jangan lupa untuk membaca perkataan yang difokuskan berulang kali sehingga lancar. Sanaktafi bihadzal qadar. Syukran jazilan ala musyahadatikum. Ma'assalamah wa ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.